Eh, Aul. Tipu kat mana? Buat mana buat? Apa dia buat tu? Pak cakap dengan dia, Haji kat dia lembik. Cakap dengan Puan, cakap Haji kata dia lembik. Tidur 12 jam pun tak cukup. Bodohlah mak kau, Puan. Bodohlah mak! Lemahlah, Puan. Itulah. Aku dah kejut tu. Tak bangun-bangun lagi. Minum je lah. Anjing. Oi, dia tu anjing kita tu. Kurang ajar ayahnya. Aku rasa kalau aku rasa dia cakap kau anjing abot. Eh, abot, aku rasa sini abot. Sini abot, sini abot, sini abot. Patut dia, patut dia, patut dia. Aduh, aku kena ludah dengan dia. Aku nyawa aku macam ni, bos. Sakit. Sakit. Sakit je dah, babi. Slow sikit abis kita buat. Tapi tak apa lah. Selagi ada kau di depan, come back. Oh, ya, come back, come back. OMG! OMG! Aku dah kubilang! Ha, bot! Alamak, bot! Aduh, kau dapat tangkap dia, bot! Meninggal dia, bot! Aduh, itulah. Dapat, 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 dapat. Okay. Nama, nama, nama. Eh, bot, bot, bot! Bot, bunuh ni! Sakit lah! Eh, berbenda lah! Astaga, bot! Kita mati, bot! Kau tu mana, geng? Langsung, geng! Aduh! Aduh! Bosku, kau yang apa ni? Cantik lah, bosku! Aduh, mati-mati! Aduh! Bosku, aduh, dah mati, anjay! Okay, aku. Okay. Parah, bot. Datuk aja. Apa kamu yang kena urus? Apa ni? Bot, jangan masuk, bot! Bunuh diri, bot, ni! Jangan, bot! Keluar, bot! Oh, je! Aku yang meninggal! Kajarnya ada uti, kurang ajar! Padahal kita tangkap kajar tadi. Aku fikir dia udah patah di situ. Jangan ketawa, nanti kita kalah! Jangan ketawa, bot! Kita kalah, bot, nanti, bot! Oh, sorry, kita, dorong tetelu, bagilah. Oh, nasib baik dulu tak dapat. Kalau dulu dapat, ini sakit kita. Cantik, Ji! Dasar, bot! Cantik, bot! Kau macam tengok wayang ni, bot! Babi, nampak aku gerak gila, kau laju. Aduh! Oi, bawa tak apa, tak apa. Kita kena percayakan Bosskur dengan Juranus ni. Okey, okey. Bosskur pun 5 menit. Sama dunia tu. Itulah, depannya jaga diri. Ha ni! Sentuh dia! Cantik, Ji! Apa tu? Aku tank. Apa? Kau sudah mati. Mata, mata. Alamak, ini bunuh diri, geng! Ini bunuh diri, geng! Aduh, geng! Bosskur dulu sakit. Cabut, geng! Aku cuba lari sakit. Gila ni. Pergi tengah, los! Ya, aku dah kena ambil ketan ni, bos. Tengah tak pecah, dia tak pusing. Hello, sir. No, sir, I'm so fast, sir. No, why kejar, sir? Why kejar? OMG, sir. Alah, miss lah. OMG, sir. Okay, sir. I'm back, sir. Oh. Back, sir. Or else you die, sir. Alam tak dia. Tak. Aku dapat lagi. Den. Mantap, Ji! Aku mengakam, sir. Nice, sir! Coming ho! Cantik, sir! Come back, sir! Alamak! Ambil aku! Ambil aku, Martin suka aku! Oh my god! We are the winner, sir! Mantap, bot! Ni ada orang ni, sir. Datang Martin, sir. Okay, sir. Okay, sir. Be ready, sir. I got ulti in 5 seconds, sir. Ready in hot, sir. Wait, sir. Just wait. Okay. Just wait. You see, top is coming. Okay, sir. Ready, sir. Yes, sir. Kill, sir. This one, sir. Wait! Oh, alamak! Oh, tidak. Wait, macam mana? Lari ke? Oh, mati kita. Comeback! Tak jadi comeback, bon! Astaga! Astaga! Cabut! Bikin
cannot kill the Kaja, sir. Oh, sorry, sir. I thought my skill kena, sir. But we kena gelak, sir. Sorry, sir. My bad, sir. How are you, sir? My bad, sir. Sorry, sir. Oh, my God, sir. Tolong aku. Jangan mati. Astaga, sir. Kita nak hold ni tengok. Alamak, global. Mati, lu aku mantap. Mantap, demi Lennox. Aduh. Oh, dia imin lah. Mantap, dia tenang, mantap ni. Tidak bisa, dia ada purify. Ingat ke? Baru tendang. Okay, kiri dia mati, kiri dia mati. Oh, macam mana? Oh, jangan. Sabar, geng, sabar, geng. Akai kat mana? Okay, Akai kat mid. Aku tak balik ya. Aku push. Okay, tak apa. Boleh. Aku di mana. Okay, jantai bot. Boleh. Defend lagi bot. Boleh. Ya. Saya kasih kurang damage musuh. Ji, boleh. Jantai, Ji. Smart. Astaga, mid. Lari. Kita kena speed push. Kesian dia, sir. Harus, sir. Busy push stop, sir. Pandai, sir. Haji. Haji, aku push tahu. Los, end this game, Los. Oh, my God. Oi, bot. Aku yang mati, bot. Ah, meninggal aku, bot. Aku dah terpakai battery fire aku. Aduh. Dah kejar aku, bot. Oi. I got a bad feeling about this. Oh, kenapa aku tak jawab awal? Bosku kita fans sudah enggak? Fans enggak Bosku. 2 tahun baru udah siap barangnya itu. Boleh, kita ada Bosku. Defend Master. Boleh. Filos jealous. Hah? Lo ada tak ada pengen lo, aduh sakit bos. Aduh dia kejar aku, meninggal aku bot. Harap apa-apa dua angkat ni. Mantap. Dah mati. Mantap, bos. Wih, sakit, bos. Wih, gila ni. Serangan apa ni? Sakit. Aku dah lelati, bos. Dapat tangkap jadi, ya, bos. Dia menangis pun kena. Aduh, geng. Sakit, geng. Let's do this. Astaga, aku yang mati. Keluar sikit. Oh, sakit, bos. Mata, oh, man. Nyawa aku sakit, bos. Tak apa, kita ada mouse, kau. Oh, sakit, mati. Kita ada mouse, kau. Sabar, launch attack-nya, sabar. Hei! Ji! Bunuh, sir! Okey, cantik, Ji. Mantap, Ji. 20 second, ya. Sabar, ya. Easy, geng. Aku tak ada ni lagi, skill lagi. Come back, Moss. Moss, kau kena fat. Tak ada lah, Moss, kau kena global fat. Oh, dia siap. Sudah dia menyantai dah. Sudah berkecap, Moss. Oh, auto-win dah. Bunuh, Loss. Lihat dia. Weh, lajulah dia. Astaga, Loss. Menangis aku. Aduh. Alamak, terlajak. Ah! Oh, cantik lah, Moss, kau. Macam mana, Moss, kau? Akan terlalu dia. Okey, cantiklah ini global Moskow ni. Kacau. Cantik. Cantik Moskow. Cantik Moskow. Lagi. Wow. Oh, cantik. Cantiklah kita menang. Ayolah. Easy. Wow, come again. Ayolah. Moskow. Moskow kita fat pun. Global Moskow nombor 5 pun ke belakang tu. Tidak apa-apa, aku tankkan. Aku demi mati. Wah, okay, mantap, Haji. Saya silap, guys. Saya terlajak tadi.
itulah doang tak nak stream dia tadi.